Dengan terbatalnya ISM, Pesuruh Jaya Sukan kini mengiktiraf Persekutuan Luncur Ais Malaysia MISF selaku badan induk kebangsaan bagi sukan itu. Menurut Dato' Zaitun Osman, MISF yang berstatus pro tem dikehendaki melakukan mesyuarat agung tahunan AGM dalam tempoh setahun. Kita bagi dia masa setahun, dulu kita bagi masa 2 tahun. Kalau dia apa ni dalam keadaan terdesak, dalam tempoh setahun, you can have it 6 months, you can do it 3 months, you can do it. Dalam masa tempoh setahun tu, baru you buat AGM, you boleh panggil mesyuarat, pilih yang sebenarnya. Selain itu, mengenai penukaran persatuan yang mewakili badan induk luncur ais di Malaysia juga telah pun dimaklumkan kepada Kesatuan Antarabangsa Luncur Ais, ISU oleh Majlis Olimpik Malaysia, MOM, Disember lalu.